Cuidado, calibre. Uy. Masuk kayu ni. Masuk dah. Masuk dah. Tak tahu. Ya, saya paksa dulu. Okey, lek lek. Oh ya. Lilis sikit-sikit je. Oh. Okay, pula. Oh, dia masuk kayu. Masuk kayu. Naik dia bang. Okey. Oh, okey. Saru saru. Jangan pergi je, jangan pergi. Lawan. Belah sini. Ha? Belah sini kayu. Okay, ni. Dia tak boleh main dekat macam ni.